Sorry, because I wasn't. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Salam Syawal kerana kita masih lagi di bulan bulan Syawal ya. Okey, terima kasih kerana mengambil masa anda untuk menyertai postnatal live talk kami yang diorganisasi oleh Avicenna Women Children Specialist Hospital. Saya Shi daripada Marketing Department hospital ni dan untuk segmen kali ini kita akan membincangkan mengenai topik-topik yang sangat berinformasi dan juga berguna kepada
kepada new parents di luar sana. Okay, untuk tidak membuang masa anda, hari ini kita kita akan membawa empat speakers bersama dengan topik-topik yang menarik. Dan sebelum itu, untuk anda di luar sana yang menyaksikan kami di Facebook dan juga via Zoom platform, anda sila tonton segmen ni sehingga ke hujung rancangan kerana anda bakal memenangi hadiah yang menarik. So jangan lupa untuk stay tune hingga ke hujung segmen ini. Dan saya saya ingatkan jika anda stay ke hingga ke hujung rancangan ini, insyaAllah akan anda akan dapat satu hadiah yang menarik. Dan anda perlu tuntut di hospital ya, di yang di hospital kami yang terletak di Seksyen 14 Shah Alam. Dan sebelum itu, jika anda mempunyai sebarang soalan ataupun pendapat ataupun cerita yang anda ingin kongsikan bersama pakar kami, anda boleh buat demikian dengan anda boleh anda boleh komen di kita punya Facebook chat box ataupun untuk Zoom anda boleh komen di chat box kita ataupun Q&A session bawah dan kita akan jawab sejurus selepas speaker kita bagi talk ya. So untuk tidak membuangkan masa, kita saya menjemput first speaker of the day iaitu Cik Siti Nurhayati Ali. Beliau merupakan dietitian di Abisina Women and Children dengan topik diet for breastfeeding mom. Hi Cik Yati. Hi Cik Yati. Assalamualaikum Cik. Assalamualaikum, selamat hari raya. Sihat? Selamat hari raya, sihat alhamdulillah. Okey, Cik Yati dengan tidak membuang masa, Cik Yati boleh memulakan Cik Yati punya talk. Baik, terima kasih Puan Syed. Apa khabar Mami and Daddies? Harap semua stay at home and stay safe. Okay, so alhamdulillah hari ini saya akan berkongsi topik diet for breastfeeding moms. Sebab banyak informasi di luar. So kadang-kadang ibu macam tak pasti yang mana yang boleh follow, mana informasi yang sesuai untuk ibu-ibu ikut. Baik. Saya Siti Nurhayati binti Ali, clinical dietitian di Abisina Women and Children Specialist Hospital. Okay, pertama sekali we have to look into our calorie that is suitable for breastfeeding moms. Of course, to produce adequate supply of milk, extra energy is needed. Okay, kita bagi contoh seorang ibu beratnya 50 kilogram. So she has a normal BMI. Body mass index and sedentary lifestyles. Sebab sekarang ni musim pandemik kan, PKP, duduk di rumah, jarang sedikit boleh keluar, physical activity mungkin terjejas sedikit. So untuk ibu yang berat badan 50 kilogram ni memerlukan kalori antara 1,600 hingga 1,800 dalam sehari. Okay, jika ibu menyusu badan dalam 6 bulan yang pertama, ibu perlu menambah sebanyak 300 kalori dalam sehari. Dan semakin bayi itu membesar, lebih banyak kalori yang diperlukan oleh baby. So ibu pun perlu mencukupkan jumlah kalori dengan menambah lagi kepada 400 kalori. Okay, so contoh 1,800 untuk usia bayi 6 bulan pertama dengan penyusuan eksklusif, tambah 300 jadi 2,100 kalori. Dan ini bergantung sama ada betul ke anda menyusu eksklusif pada bayi, tak ada campuran susu formula, dan juga kena ambil timbang sekiranya bayi itu telah berusia 7 bulan ke atas, contohnya bayi berusia 11 ataupun 12 bulan. So frequency feeding tu tidak lagi terlalu rapat, dah jarak dah, bayi hanya menyusu 3 kali sehari tetapi amount yang lebih besar dan hampir lebih daripada 50% dia punya pemakanan kalori bergantung daripada pemakanan, bukan daripada susuan badan. Jika itu berlaku, ibu tidak lagi perlu menambah kalori sebab nanti boleh pula tambah berat badan. So mungkin waktu usia bayi itu dah 11 ke 12 bulan, boleh kurangkan hanya kepada tambahan 100 ke 200 kalori sahaja. Okay? Alright. Dan kita nak tengok berapa banyak, how does this 300 to 400 calories look like? Okay, so actually for any one piece of kuih, tak kisah kuih talam ke, kuih lapis ke, ataupun satu keping goreng pisang dan juga curry puff, roughly around 100 ke 150 kalori per piece. Satu biji tu 100 ke 150 kalori. Okay, so bayangkan kalau dah ambil dua, dah cukup dah 300 kalori. So ibu sebenarnya tak perlu makan terlalu banyak.
Dan kita tak fokus pada kalori ni. Kalau contohnya ambil roti canai ataupun roti telur pun dah 300 ke 400 kalori. Jika makan Penang, laksa Penang ataupun mi Bandung ataupun mi kari juga dah sampai dah 400 kalori tu. Okay. Jika makan nasi lemak ataupun mi goreng, kalorinya lebih banyak sebab daripada santan dan juga minyak. So mungkin perlu berkongsi kalori bersama suami dan anak-anak. Okey. Baik, kita tengok yang seterusnya adalah protein for breastfeeding mom. Okey, how much protein is needed for every kilogram of body weight? You will need 1 gram. For examples, for 55 kilogram mother, she will need 55 grams of protein. And when the mother breastfeed for the first 6 months of baby life, she will need to add another 20 grams. While for the second 6 months and above, only 13 grams. This is sebab baby tu semakin dia membesar bila dah above 7 months tu, dia tak perlu banyak sangat protein, dia perlukan lebih banyak kalori dan tenaga untuk tumbuh sebab rapid growth lah. Ya? Yeah? Okay. So, tadi 55 gram protein tambah dengan 20 gram jadi 75. 75 ni, kalau satu serving protein bersamaan 14 gram. Jadi 75 gram protein yang diperlukan oleh ibu menyusu lebih kurang 5 hidangan dalam satu hari. Okay, so kita nak tengok 5 hidangan ni banyak mana. Satu hidangan adalah satu ketul ayam bahagian peha ataupun bahagian dada. Kalau bahagian dada yang kecil tu 2 ketul bahagian dada bersama dengan satu hidangan. 2 saiz kotak mancis daging merah, kambing ataupun lembu, tak kisah. Yang belum masak lagi, itu dah satu hidangan. 2 keping tempe, 1.5 tahu, 2 biji telur, 2 keping isi ikan ataupun seekor ikan, tu dah satu hidangan. Maksudnya, ibu kena ambil 5 hidangan protein lah. Contoh kalau pagi tu dia ada ambil dengan telur 2 biji, so satu hidangan. Tengah hari ada ambil satu ketul ayam tambah dengan tahu. So dia boleh dapat 1.5 dekat situ. Makan malam ada ikan dan juga daripada sumber lain macam soya ataupun ke kacang, makan kacang badam atau kacang pistachio ke. Okay. Dan yang paling penting adalah supaya pengambilan protein ni bukannya ibu suka makan ayam pun. Dia makan ayam je setiap hari. Tak. Kita nak ibu ambil pelbagai jenis protein. Sebab bila you menedahkan pelbagai protein, so kurang risiko untuk anak tu menjadi picky eater. Kita tak nak kan anak-anak memilih makan. Kemudian, so bila ibu makan pelbagai jenis makanan, anak tu boleh rasa melalui susu ibu apa yang ibu tu makan. Macam mana kita nak tahu kita makan pelbagai? So kita buat jadual. Contohnya macam ni. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ni. So ambil 2 kali ayam dan 2 kali ikan. So Isnin dan Jumaat, any white fish. Tak semestinya ayam. Mungkin boleh itik juga ataupun puyuh ke. So itu still considered white meat. And then Tuesday and Thursday, you consume fish. Yang bagusnya adalah ikan laut dalam. Hari Jumaat ada ambil telur dan juga ikan bilis. Hari Sabtu ambil red meat daripada ayam, daripada kambing ataupun lembu dan juga seafood. So mungkin untuk lunch tu you makan satu steak, tapi untuk dinner you ada ambil crab ke, ketam ke atau udang ke. Dan at least ini saya nak memberi penekanan, dalam seminggu ada satu hari yang mom and daddy setkan time untuk makan plant-based protein, iaitu tofu, tempeh, fuchur ataupun almond. Ataupun nuts lah, almond, pistachio tu semua. Sebab kita boleh reduce the syndromes of allergy. Kalau masa menyusu, kita try and nampak simptom allergy dekat baby. So dah dapat detect awal dah. Right? Okay, next we move on to vitamins for breastfeeding and for breastfeeding moms. Okay, actually untuk kehidupan yang sehat, memang moms ni, everyone needs a lot of variety of vitamins daripada A to Z. Tapi untuk mencukupkan keperluan vitamin harian, kita kena makan variety of foods lah.
especially fruits and vegetables. Daripada color, lain warna, lain lah vitamin dia. Macam vitamin A dekat dekat carrots atau vitamin C dekat orange. So you nampak the color tu. Okay. Tapi kita nak memberi penekanan tentang tiga sahaja vitamins yang sesuai untuk breastfeeding moms. Number one is the calcium intakes. It's good for baby bone and teeth, right? So moms, breastfeeding mom needs 1,000 to 1,300 milligrams of calcium per day. With reference to Malaysian recommended nutrient intake 2017. Alright. Kalau kita minum susu, berapa banyak susu? Sebenarnya satu gelas susu lembu tu ada around 100 to 300 milligrams of calcium sahaja. So kalau minum tiga gelas, baru cukup 900. And then boleh dapat lagi daripada green leafy vegetables, daripada tadi ikan bilis pun high calcium juga, ataupun ikan sardin pun high calcium juga. Ya, yeah? Alright. And next, ibu perlu ambil omega 3, okay, polyunsaturated fatty acids. It's good for brain and eye development. So pilih jenis ikan laut dalam, ataupun kalau you are vegetarian boleh minum soy, ada soy milk ke soy oil ke pun boleh. Legumes and any eggs pun high in choline and omega 3. Okay. And finally is probiotic. Okay, since sekarang is zaman pandemic kan. So probiotic ni is proven it will helps in baby and mother gut health and immune system. Okay, so probiotic is actually good bacteria. Bukannya bila ibu tu minum ataupun ambil makanan yang ada bacteria baik ni, dia direct pergi dekat susu ibu tu. Tidak. Dia bacteria baik akan duduk dalam gut, dalam perut ibu. Okay, intestinal, so dia akan dapat serap lebih banyak makanan yang baik dan meningkatkan antibody. So antibody dan bakteria baik ni yang dapat dihasilkan lagi di dalam susu ibu. So baby pun dia punya immune system pun lebih naik, lebih tinggi dan kurang kena penyakit lah. So ibu menyusu boleh consume yogurt or fermented food macam tempeh tadi dan juga cultured drink lah, susu berkurtul. So you kena tengok, actually you kena rajin baca label berapa thousand of millions of good bacteria in that product. Yeah. Okay. Ataupun satu tips yang bagus, at least for the first 2 months of after delivering baby, ibu boleh continue ambil prenatal vitamins or susu formula untuk ibu mengandung. Sebab susu mengandung ni memang susu ibu mengandung ni memang dah tinggi kalsium, tinggi omega DHA and also some ada yang probiotic, some yang tak adalah. Tapi tu tak apa, you boleh take into supplement. So contoh kalsium tadi, satu gelas susu biasa full cream ada 100 ke 300 miligram kan. Kalau untuk susu formula ibu mengandung ni, dia ada boleh ada yang sampai cecah 500 per serving. So you minum 2 gelas pun dah cukup 1000 dah. Right? Okay. And then fluid intake for breastfeeding moms. So rules of thumb, mother need to drink a glass of water of 250 ml for every time breastfeed. Tapi janganlah pula ambil minuman yang manis ataupun tinggi kalori, minum pula teh tarik lah, teh o ice lah. Lepas tu cakap, doktor saya susah lah nak turunkan berat badan kan, sebab pilihan air tu. So you have to relate back tadi, berapa keperluan kalori. You tak salah asalkan dilimitkan, mungkin sekali sehari, sekali ke dua kali sehari lah. Okay, so options lain selain daripada minum air kosong, tak kisah suhu sejuk ataupun panas, tak ada masalah. You have to boleh juga ambil no added sugar fruit juice, ya, freshly squeezed ke kan, it's full with vitamins, tapi and then dia punya sugar dia low compare dengan yang dah jual, dah siap prepack punya, ataupun you tambah pula sugar. Ataupun ibu juga boleh pilih teh berperisa. Sekarang ni ada banyak green tea ataupun peach tea, mango tea yang no sugar lah. Okay. Then be cautious on your caffeine intake, and your Nescafe coffee or tea pun ada slight caffeine.
yang itu dia boleh menyebabkan anak meragam ataupun susah tidur. Susah kan, macam ibu anak pula meragam cakap, eh kenapa ni tak nak tidur kan. So dah lah ibu penat nak jaga bayi lagi. So hadkan kepada 2 ke 3 cawan dalam sehari. Cawan maksud 200 ml lah. Okay, and then kita tengok on lactogenic food. Apa ni lactogenic food? It's actually lact ni is susu. And genic ni adalah how to produce. So lactogenic is how to produce milk. So setengah mother dia claim bila dia makan coklat ke, bila dia makan minuman makan kurma ataupun Horlicks kan. So dia akan susunya tu lebih senang keluar lah ataupun lebih banyak lagi kuantitinya. So it's actually berbalik kepada apa rahsia lah lactogenic food ni kan. Sebenarnya lactogenic foods dia berkaitan dengan hormon prolactin dan oksitoksin. So contoh kita ambil asparagus. So asparagus ni dia ada vitamin A, vitamin C, vitamin K and tryptophan. So it can, yes it can boost the milk productions. And also because ada a variety of vitamins. And then macam certain bananas dia ada potassium. And then fenugreek, yes halba ni memang proven dia bagi you calmness or relaxation. So it also berbalik juga, macam ada ibu yang cakap, oh tapi saya makan tu tak naik, saya makan yang ini yang baru susu saya naik, susu saya jadi banyak. Actually you can also ada kena mengena dengan hormon oksitoksin tu. Sebab because you, contoh you suka makan coklat, so bila you makan then you rasa happy. So bila happy ni dapatlah produce susu yang banyak. Okay, it's also on psychology effects and also of course nutrient lah, ada vitamin semua. So tak apa, you can try and error any food yang sesuai yang you rasa boleh boost your susu, okay boleh continue. Tapi be careful with products. At least you have to check on the product labels tu, bacalah memang dah mendapat kelulusan KKM ke ataupun apa ingredient dia. And then dia kena ada nutritional fact. Okay, kalau dia tak ada nutritional fact tu, and then be careful. And in conclusion, recipe for breast milk. The ingredients is of course adequate calorie, variety of food, plenty of fluid, vitamins, probiotic, lots of love and a pinch of quality me time. Okay, I'm a strong believer that mother should at least in 24 hours a day tu dia boleh at least lah ada 10 minutes yang dia tahu anak dia, someone else is taking care, okay good taking care of the baby. So dia boleh fokus dekat diri dia 10 minutes tu, either nak for bathtub ke or massage ke ataupun at least like 1 hour a week. You boleh kautim dengan daddy lah. Daddy jaga siap baby 1 hour je. So mommy boleh pergi exercise ataupun boleh pergi spa ataupun boleh pergi salon ke, right? So cut calories into several meal time, ensure different types of protein, fruits and vegetables in 7-day circle, drink 2.5 to 3 liter of water a day, mix in A to Z vitamins, combine good bacteria, hugs and kisses and positivity. Of course, mother will be ready to serve their baby for 2 years. Thank you. So for further consultation, please make appointment with Avicenna Women and Children Specialist Hospital. I also can be contacted through my emails s.nurhayati@avicenna.com.my and follow my Instagram dietitian Yati. Kalau nak set appointment, nak mami nak kira berapa kalori yang mami perlukan ataupun mak anak ada certain allergy, you nak discuss on cow's milk protein allergy and then on weaning diet, okay, please see me. Alright, thank you Cik Yati atas perkongsian tersebut. So Cik Yati tadi ada kongsikan mengenai diet kan, sebab kita kena makan kalsium, kita makan omega, prebiotic. So benda-benda macam ni orang kata kena extra for breastfeeding mom kan, sebab dia pun menyusu untuk anak dan also juga bagus untuk ibu-ibu yang mengandung kan Cik Yati? Yes, betul okay. Tu Cik. So kita ada soalan tau Cik Yati daripada kita punya via Zoom ya. So daripada Puan Izzati Fatima Zubahrin. Okay, hi Cik Yati, I'm ex-COVID. Is it any additional food or diet for me? Okay,
Oh, ex-COVID, ya. Yeah. COVID ni is related to our antibody badan juga. So, untuk bagi badan tu sihat, actually dia berkaitan kita boleh insert into our diet micro and macronutrient. Micronutrient ni is the vitamins and minerals. If I can share with you on the... Hold on, jadi ada slide. Okay. So yang tadi, okay, on breastfeeding and herbs, eh? So you, kita have to separate between masa confinement periods and also after confinement lah. So kalau tengok on the right side ni, you should herbs ni boleh ambil moderately because it has contain antioxidants. So antioxidants will also help to boost your immune system. At the same time, it will helps ex-COVID. Yeah. Okay, so what you should take moderately is any black pepper, turmeric or ginger. So, and all the colourful herbs, also fruits and vitamins. Okay, dekat Malaysia pun kita ada juga macam certain herbs yang kacik Fatimah ke, manjakani ke. In moderate amount, it will help to boost our antibody and our immune system. Also, kalau dalam Islam kita ada halba, memang halba pun dah ada research yang menunjukkan keberkesanan untuk penghasilan susu dan juga body into our body. Sebelum ni dengan Syih pun saya ada sharekan kelebihan saffron. Ya, yeah, just rendaman air saffron. Daripada kita minum air kosong ataupun minum air TO, kita boleh minum rendaman air saffron, iaitu bunga. Satu bunga ni menghasilkan 7 helai sahaja. So sangat-sangat tinggi antioksidannya. Juga boleh amalkan black seed oil sebab even untuk bersakit COVID ada research dengan pengambilan habatus sauda, madu dengan vitamin C. Yes, vitamin C around 3000 milligram a day, it can help to boost your immune system. So I believe it will also be good for lactating mother with ex-COVID or not. Okay, so dengan masa yang tidak mencukupi, sekejap je dah setengah jam ni, Cik Aiti. So kita ada, okay, kita cuba jawab soalan daripada penonton. Kalau yang mana tak sempat, Cik Aiti ada kongsikan Cik Aiti punya email address dan mungkin anda boleh utarakan soalan untuk Cik Aiti selepas ni, kalau kita tak sempat jawab. Okay, kita cuba jawab dua soalan daripada penonton. Soalan yang ni, saya seorang yang beragama Kristian dan masih menyusukan anak saya. Boleh ke jika saya minum minuman alkohol dan masih menyusukan anak saya? Okay, so untuk minuman alkohol, ibu tu perlu plan dahulu. Contohnya, seeloknya bayi tu telah berusia 3 bulan dan dia ada set dah regular timing. Ibu tahu waktu bila yang anak tu akan menyusu supaya ada seseorang yang lain boleh jagalah, sama ada baby caretaker ataupun daddy tolong jaga ke ataupun family yang lain. So in the first place, mom perlu express breast milk dahulu before going out. Lepas tu limitkan 1 to 2 standard servings lah. So you have to google standard servings, like how many mil of wine ke ataupun 1 cup of beer ke, ya. Yeah? And then for every 1 standard servings, actually you kena tunggu 2 jam. Barulah alkohol tu tak ada lagi di dalam darah ibu tu. So ada apps yang boleh count juga berapa jam selepas kena tunggu selepas berapa standard meal. Okay, let's say mom tu having a big night out lah, minum lebih daripada 1 ke 2, minum sampai 4-5 cawan dalam satu malam. Jadi dia kena tunggu 8 ke 10 jam kan. So 8 ke 10 jam tu, kalau dia ada pump susu, perlu susu tu perlu dibuang. Ya, tidak sesuai untuk diberikan kepada anak kerana alkohol ni dia affect our central nervous system, our saraf. So ada risiko untuk alcohol poisoning syndromes, macam anak boleh kena sawan dan boleh menyebabkan kematian kalau jumlah alkohol tu terlalu tinggi. Alright, kita moving on to next question. Ya. Banyak soalan untuk Cik Aiti ni. Okay, next question. Menggunakan ubat tradisional seperti jamu, dikatakan tidak elok untuk ibu menyusu sebab dia kata panas untuk baby, aliran susu tu. Betul ke Cik Aiti? Okay, so macam yang saya kongsikan slide saya tadi, kita kena tengok jamu ni dia bersifat panas, sebenarnya bagus untuk ibu.
makanan yang sejuk tu yang tidak sesuai, especially kalau during tempoh berpantang lah ataupun confinement kan. Contoh ambil sayuran yang sejuk ataupun baru-baru ni kita ada dengar cerita viral yang ibu ni dia dia anak dia jaundice, so dia ambil seguang Cina. So bila ambil minuman seguang Cina tu rasa sejuk, rasa nak demam. So tak sesuai untuk ibu ambil produk-produk yang sedemikian. Tetapi kalau herba dalam jumlah yang sedikit, contoh macam saya cakap tadi, kalau di Malaysia ni yang popularnya Kacik Fatimah, Manjakani, dalam amount yang sedikit, sama ada ianya natural, sama ada you buat air rebusan sendiri ataupun produk yang telah disahkan oleh KKM dan selamat digunakan, yang itu okey. Asalkan digunakan secara berpada-padalah. Tapi kesannya kepada individu tu, you kena cuba try and error. Kita tak tahu. Ada orang dia rasa okay, tapi bila kena dengan anak, tak sesuai. So, one thing to bear in mind, herba sangat tidak sesuai untuk anak yang memang bayi kuning, demam kuning, dan juga anak lelaki yang G6PD. So, dua ni tak bolehlah. Kalau selepas daripada, yang selain daripada tu, okay je. Boleh ambil. Alright, kita kita jawab lagi dua soalan. Boleh Cik Hati Banyak soalan. Okay. Daripada Puan Nur Ramli, daripada kita punya Zoom ya. Kalau pregnant woman boleh ke minum Nescafe? Okay, so Nescafe ni includes in our caffeine intake lah. So you have to consider one cup is 200 ml, bukannya one mug. So, kalau mug tu dalam 300 ml lah. So berapa scoops of Nescafe yang added into tu pun take into account. Kalau you jenis yang light, boleh ambil sampai 3 cawan dalam sehari. Kalau you jenis yang pekat, so mungkin hadkan kepada 2 cawan sehari. Sebabnya kafe ni stimulant, you makes you pun alert juga. So kalau you alert and then dia akan pergi dekat penghasilan susu ibu, dan baby pun dapat minum kafein tu, nanti baby pun susah nak tidur. Sedangkan baby perlu quality sleep time lah. Kalau baby tak cukup tidur, baby meragam, so nanti ibu pula rasa sedih je kan. Macam mana ni telefon pula doktor, kenapa anak saya tak ada tidur? Rupa-rupanya tak nak tidur, rupa-rupanya sebab minum kafein banyak. Okay. Jadi ya, penggunaan kafein itu sendiri boleh efek kepada baby kan Cik Aiti? Ya betul. Apa yang ibu makan memang akan dihasil, bayi akan anak dapat rasa dapat juga. Ya, anak pun akan dapat. Okay, so last question Cik Aiti yang kita dapat daripada kita penonton. Bolehkah ibu yang menyusu badan mendapatkan vaksin COVID-19? Sebab sekarang kan kita tengah dapat vaksin COVID-19 kan? Okay, ya, soalan yang bagus. Buat masa sekarang, based on our MOH punya advice, so yes, tak ada masalah untuk ibu. Kalau ibu yang mengandung, sesuai untuk ambil Pfizer sahaja buat masa sekarang. Tapi kalau ibu yang menyusu, boleh ambil Pfizer dan AstraZeneca, tak ada masalah lah. So dua ini sesuai untuk ibu yang menyusu. Tapi apapun, sila dapatkan maksudnya confirmation dengan doktors kan. Maybe bayi tu is terlalu awal ke, baru newborn baby ke, perhaps you have to make some consideration juga. Yeah? Betul. Apa-apa pun sebelum kita ambil COVID-19 punya vaksin, kita perlu dapatkan khidmat pakar dulu kan, Miss Hati. Okay, terima kasih Miss Hati. Konsen sekejap je dah setengah jam kita berbual sama-sama kan. Yeah. So, terima kasih juga kepada penonton yang tanya soalan berkenaan dengan diet for breastfeeding mom. Kalau anda tak sempat bertanyakan soalan ataupun ada soalan anda yang kami tidak dapat jawab kerana kesempatan masa, anda boleh email kepada Cik Yati. Alamat emailnya s.nurhayati@sena.com.my ataupun boleh call kami di 0355151888. Terima kasih Cik Yati atas perkongsian. Alright, terima kasih Shin. Assalamualaikum. Alright, untuk tanpa melengahkan waktu anda lagi, tapi sebelum tu jangan lupa please tonton segmen ni sampai ke penghujung rancangannya. InsyaAllah sekejap je, pejam celik dan habis. Sebab kita akan ada lucky draw items menunggu anda, di mana kalau siapa yang menonton segmen sampai ke hujung rancangan, anda bakal memenangi hadiah misteri daripada kami. Dan anda perlu menuntut hadiah tu di hospital kami di Abisina Women and Children Special Hospital di Seksyen 14 Shah Alam. Dan tanpa membuang masa anda lagi, kita tengok pun nak mendung macam nak hujan kan. So saya menjemput speakers yang kedua, Puan Rabiatul Atira.
our pharmacy manager, the Afsana Women Children, berkenaan topiknya giving your child the best shot at life, iaitu kepentingan vaksin. Hai Puan Tira. Hai Puan Shi. Hai. Hai. Sihat Alhamdulillah. Okay, Puan Tira, Puan Tira mulalah berkongsi dengan kita. Tapi kalau ada soalan, nanti saya akan tanya kepada Puan Tira. Okay, boleh-boleh. Alright, silakan. Ya, assalamualaikum dan selamat petang, mummies and daddies semua. So, untuk talk santai-santai petang ni, saya diberikan tajuk Giving Your Kids the Best Shots at Life. So, pharmacist kan dapat tajuk macam ni, nak cerita pasal apa ya? So, let's begin. Kepentingan. Apa tu vaksin? Yes. So, seperti mana yang kita tahu, anak-anak kita ni lahir dengan sistem imun yang belum matang. Tak mampu melindungi mereka daripada penyakit berjangkit. Perlindungan awal adalah, tapi diperoleh daripada antibodi pasif yang dipindahkan dari ibu melalui plasenta dan susu ibu. Adalah sikit, tapi namun begitu terdapat jangkitan kuman yang terlalu kuat untuk dilawan oleh sistem imun baby kita. Jadi jika tiada bantuan diberikan, boleh menyebabkan kecacatan kekal dan mahupun kematian. So dari sinilah saintis mula nak kaji punca-punca kejadian dan macam mana apa kita nak buat ni untuk mencegahkan. Maka dari sinilah terciptanya vaksin. Apa vaksin tu? Vaksin saya ni saya baca je lah mengenai antigen yang berfungsi untuk merangsang sistem daya lawan jangkitan atau sistem imuniti tubuh membentuk imuniti terhadap jangkitan penyakit khusus. Okay, dia stimulate your immune system. Ke vaksin ni kebanyakannya, nanti saya explain further yang ni. So vaksin ni kebanyakannya dalam bentuk injection ataupun terdapat juga dalam bentuk oral dan juga spray ke dalam hidung. Ada pelbagai jenis vaksin yang telah lama digunakan juga, iaitu virus hidup tapi dilemahkan seperti MMR, chickenpox dan rotavirus, virus yang dimatikan, polio, hep A, parts of the bacteria aja yang kita masukkan dalam vaksin tu seperti hep B, hip, pneumococcal, meningococcal. Ada juga jenis vaksin yang daripada toksin bakteria yang telah dilemahkan seperti difteria dan tetanus. So basically bagaimana cara vaksin ini bertindak, basically lebih kurang sama je untuk semua vaksin tu, semua jenis vaksin tu. Mula-mula vaksin dimasukkan ke dalam badan. Bila dah masuk ke dalam badan, body akan create askar-askar. Akan create askar-askar untuk fight the germ. So by the time bila kuman yang sebenarnya datang ke Fatira, you there? Okay. Dan mungkin juga dekat rumah saudara mara, kita tak boleh nak forever protect anak kita. So sebelum penyakit ni datang menyerang, kita vaksinkan dulu mereka siap-siap. Okay? Okay, now ni ialah kita punya jadual imunisasi kebangsaan yang dikemas kini pada 24 November 2020. Hospital kerajaan maupun hospital swasta, kita wajib mengikut jadual yang ditetapkan ni lah. Jadual vaksin-vaksin wajib ni diberikan dari lahir sampai umur 15 tahun. Program ni actually dah wujud sejak tahun 1950-an lagi. Dan di mana tahun lepas kita ada dua penambahbaikan telah dibuat, iaitu vaksin 6-in-1 telah diberikan instead of 5-in-1. So vaksin 6-in-1 ni akan dapat kurangkan bilangan suntikan, di mana last time masa 5-in-1 tu totalnya kena injek 5 kali, tapi dengan pemberian 6-in-1 ni kita dapat kurangkan kepada 3 kali sahaja yang ni. Ya.
then satu lagi penambahan, last year kita, government setuju untuk masukkan jadual, masukkan pneumococcal ke dalam jadual. Bear in mind, pneumococcal ni ada beberapa brand, jadi jadual dia a bit different lah. Kadang-kadang ke government 4, 6 dan 15, tak salah saya. Ha. Tapi kalau dekat sini, dekat Avicenna, kita ada dua brand, 1, 4, 6, 15 dan satu lagi ada mengikut umur baby. So, vaksin apa yang melindungi bayi daripada penyakit apa? Jadi, vaksin-vaksin ni yang kita dapat lihat dalam jadual sebelum ni ada BCG, Hep B, 6-in-1, pneumococcal dan sebagainya, dia sangat spesifik. Satu vaksin untuk satu penyakit. Okay. BCG untuk penyakit TB, difteria untuk batuk ayam, tetanus untuk kancing gigi dan sebagainya lah, pertussis batuk kokol. Seperti yang kita pernah dengar, tapi alhamdulillah lately memang tak dah berkurang atau tak ada langsung kejadiannya. Sebab dengan kejayaan program imunisasi kebangsaan ini. Selain daripada vaksin-vaksin yang wajib yang terdapat dalam jadual tadi, kita di hospital swasta ada juga menyediakan vaksin-vaksin yang optional seperti vaksin rotavirus yang usually menyebabkan diarrhea dan muntah dalam anak-anak kita lah. Influenza, kita ada menyediakan vaksin meningococcal, hepatitis A dan juga varicella. Varicella tu demam campak. Untuk vaksin-vaksin yang additional ni, optional ni, parents boleh datang ke Avicenna dan berjumpa dengan kita punya specialist untuk berbincang untuk pemberian vaksin ni untuk dijadualkan dalam mereka punya vaksin lah. Okay. So, berita baik untuk semua. Untuk menggalakkan lagi program imunisasi, pihak hospital masih lagi meneruskan promotion 10% discount untuk semua vaccination. Yang ini untuk bayi dan juga dewasa. No problem. Datang sini kita bagi discount 10%. So, apakah persediaan-persediaan yang perlu dilakukan untuk vaccination ni? Okay, sebelum datang ke hospital, of course kita kena tengok jadual, tengok buku temu janji bila tarikh yang telah kita set. Pada hari itu pakai pakaian bersesuaian. Kalau boleh janganlah pakai baju berlapis-lapis, 2-3 lapis. Nanti nak buka satu hal, lepas tu nak pakaikan balik. Baby pun tak selesa. Okay. And then bagi baby makan 2 jam sebelum vaksin. Especially untuk vaksin yang melalui oral seperti rotavirus tu. Untuk mengelakkan muntah. Dan untuk anak yang lebih besar, kita bagi dia persediaan mental. Cakap dia brave. Jangan cerita bukan-bukan lah sakit ke apa kan. Cakap vaksin ni untuk kesihatan, for healthy lifestyle. Okay. And then semasa appointment dalam bilik doktor tu, usually baby dan anak yang masih kecil, diorang seeking for comfort, keselesaan. Dan anak yang besar ni usually diorang nak sokongan dan pujian. Pujilah, very strong boy, brave boy, dah kena cocok. Pun tak nangis kan. And then lepas vaksin, boleh check tempat injection tu, mungkin ada bengkak dan kemerahan. What to do, kita ambil towel basah dan sejuk dan tuangkan je dekat tempat situ. Jangan yang panas lah, yang sejuk. Kalau demam, boleh lap badan anak dan bagi ubat demam. Kalau lepas baby dapat BCG tu, usually baby yang baru lahir, kalau ada bengkak dan nanah tu perkara biasa, so no need to worry. Dan lepas injek juga, bagi baby minum banyak air dan for few days tu bagi extra perhatian lah terhadap anak.
Okay, walaupun kita menggalakkan vaccination, tapi ada juga certain condition yang kita memang tak boleh bagi vaksin tu. Seperti memang kita ada reaksi alahan yang teruk, severely immunocompromised, contohnya ada penyakit kanser ke. Kalau untuk ibu mengandung, memang tak boleh ambil vaksin daripada live vaksin. Dan juga ada certain perawatan dengan ubat tertentu ni, kita tak bagilah cucuk vaksin. So yang ini semua boleh discuss dengan specialist. Kalau anda ada terlepas tarikh vaksin ataupun ada terlupa nak datang, nak datang ke tak? Boleh, boleh datang, nanti kita akan adjust dia punya jadual tu. Specialist boleh bincang dengan specialist kita dekat sini. Tips kita. Nah, kalau takut nak keluar kereta ke, takut nak expose baby dengan hospital ke germs and everything, kita sekarang ada menyediakan easy vaccine ataupun vaksin pandu lalu. Kita parents cuma perlu buat appointment dengan specialist klinik, call je, buat appointment and then nanti datang dekat, kita ada buka set up easy vaccine ni dekat kita punya ground floor lah. Okay. Alright, itu sahaja. Alright, thank you Puan Tira atas perkongsian mengenai kepentingan vaksin untuk anak-anak. Okay, actually kita dapat, kita ada soalan untuk Puan Tira. So, soalan, kita baca soalan yang pertama dulu. Adakah optional vaksin betul-betul perlu ambil? Sebab optional vaksin mahal. Okay, actually optional vaccine kita memang galakkan untuk ambil sebab memang mahal. Contohnya ada yang sampai 300, tapi kalau anak tu terkena penyakit tu, terkena jangkitan tu, cost hospitalization adalah berganda-ganda mahal dia daripada compared to harga vaksin tersebut. So, saya rasa lagi lagi apa orang kata, lagi untung kita kalau kita ambil. Lah, Puan Tira kan, at least kita buat prevention. Yes. Ha? Dan ataupun mungkin saya boleh kongsikan sedikit orang kata pendapat, mungkin kita boleh menabung sebab apa tu optional vaccine tu kan, dia punya tempoh tu bukannya setiap bulan Puan Tira, adakah dia setiap bulan atau tak? So maksudnya kita boleh menabung sikit-sikit kan? Dia depends on vaccine tu lah kan, tadi kita saya ada tunjuk. Kalau rotavirus, influenza ni annual, setahun sekali. Yang ni murah je, tak sampai RM50. Okay, so kita proceed to our next question daripada kita punya via Zoom platform daripada Puan Khairunisa. Nak tanya, basal vaksin pneumococcal, Synflorix dan Prevena, mana yang lebih baik untuk diambil? Kalau ikutkan Synflorix tu ada 6 strain, Prevena ada 13. So kalau dekat sini memang kita galakkan ambil yang 13 lah, lebih coverage compared to Synflorix tu. Okay, so saya lagi question, dua question untuk Puan Atira. Boleh ya Puan Atira ya? Okay, dia kata boleh ke dapat kesan sampingan dengan ambil vaksin rutin ataupun optional kepada anak-anak? Untuk semua ubat dan vaksin memang akan ada side effect. Cuma kita dapat ke tak ataupun dapat side effect yang teruk ke tak teruk. Usually kalau vaksin tu sakit dekat tempat injection, demam tu memang side effect yang biasa. So memang as expected. Tapi kalau side effect tu memang teruk, kita tak paksa nak tambah. So nak cucuk juga. So kita yang that kind of patient lah yang akan bergantung kepada herd immunity. That's why kita kalau boleh seramai-ramainya vaksin untuk melindungi yang tak dapat nak vaksin ni. Okay, so kita proceed. Ni ada last question untuk Puan Atira. So kalau mami, daddy kat luar sana kalau ada question untuk Puan Atira, boleh drop di komen Facebook ataupun di Q&A session di via Zoom platform kami ya. So ada lagi satu. Sekarang musim COVID-19 dan saya dengar betul ke kalau anak-anak ambil influenza vaksin, risiko untuk dapat penyakit COVID-19 kurang dan simptomnya tidak kelihatan ketara? Pendapat Puan Atira?
Seperti yang saya kata tadi, vaksin ni dia sangat spesifik. Okey, kalau vaksin influenza memang untuk influenza virus, COVID untuk COVID virus. Tapi at least bila kita dah protected with influenza, kita dah ambil vaksin influenza, at least kita protected dengan virus influenza. We don't need to worry about one at least kan, one virus. Sebab lagi pun COVID vaksin tak ada, tak boleh lagi diberikan kepada kanak-kanak. So okay, ada soalan daripada Puan Hafizah Mustafa. Hi, okay, when we receive the Pfizer vaccine, soon our baby will be covered until they are born. So do they have to take again later? Ini mungkin daripada ibu yang mengandung. Puan Hafizah ni mungkin tengah mengandung sekarang. Jika dia ambil vaksin Pfizer, so adakah baby dia akan ambil lagi vaksin kemudian hari? Actually, studies pun belum ada lah sampai so far usually kalau ibu-ibu yang injected with vaccine during pregnancy tu, baby around lepas lahir dia akan protected around 6 months kan yang sebelum ni. And then untuk revaccinate baby so far tak ada, belum ada study lagi. Alright. So saya percaya itu sajalah soalan yang kita dapat daripada kita punya penonton. So kalau ada macam mana kita boleh nak menghubungi Puan Atira kalau ada soalan daripada penonton yang kita tak dijawab, tak sempat nak jawab. Boleh email siapa saya? Boleh email saya r.atirah@avicenna.com.my. Alright, terima kasih Puan Atira atas perkongsian. Dan sebelum tu saya ulang balik, di Avicenna Specialist Hospital kami ada menawarkan 10% discount kepada anda untuk mengambil vaksin di hospital kita. Dan jika sekarang dengan keadaan pandemik sekarang, jika anda takut untuk keluar daripada rumah anda tapi masih ingin mengekalkan anak-anak anda sihat dan kekal vaksinasi, anda boleh menggunakan khidmat drive-thru kami di mana kami ada special dedicated team. Our pakar akan turun sendiri ke kereta anda untuk mendapatkan suntikan vaksin. Just call kami dan buat appointment dan anda boleh dapatkan treatment daripada kami. Kan Puan Tira kan? Yes. Alright, terima kasih Puan Tira. Thank you so much for the information. Alright, thank you. Bye. Bye Puan Tira. Okay, sebelum tu kita dapat soalan daripada Facebook daripada Mami Haziq Nadira. Saya rasa soalan ni tak sempat untuk saya tanyakan kepada Cik Yati tadi berkenaan dia baru bersalin anak kelima. Saya fully breastfeeding, boleh ke saya minum detox dan juga makan pedas? So yang ini nanti insyaAllah Mami, insyaAllah Puan, kami akan minta kami punya Cik Yati kontak dengan Puannya sebab kita tak sempat nak jawab 30 minit sekejap sangat Puan. Okay, so kepada anda jangan lupa tonton kita punya segmen Positive Talk Live ni hingga ke hujung rancangan untuk tuntut hadiah misteri anda. Dan tanpa membuang masa anda lagi, kita ada dua orang lagi speaker. So kita akan menjemput, ini topik yang best ni, saya rasa saya pun kena dengar. How to lose baby fat after delivery. Saya mempersilakan Puan Syazwin Nasution, kita punya manager fisioterapi dan rehab di Avicenna Women and Children. Hi Puan Syazwin. Hello. Hi. Hi Puan Syazwin. Assalamualaikum and selamat sejahtera. Everyone. Sama Hari Raya. Hari Raya, masih Syawal kan? Kita lagi Syawal vibes kan Puan Syazwi? Makan banyak lemang kan? Tahun ni lah nak kena lemang kan? Itu sebab saya sangat takut dengan topik Puan Syazwi, iaitu how to lose baby fat after delivery. After delivery saja, after Syawal pun kita takut juga. So tanpa membuang masa, Puan Syazwi silakan, the floor is yours. Thank you Shi. Okay, kita buka sekejap ya presentation. Alright, I think like all of us, even like orang yang dah lama bersalin, ya, anak yang dah lama bersalin, dah 5-6 tahun pun dah bersalin pun, kita macam still lagi tanya, how to lose that baby fat yang 5 years ago punya baby fat, betul tak? Bukannya orang tengah pantang je, yang anak dah besar 5-6 tahun pun still tanya-tanya lagi how to lose my baby fats, ya, especially macam ibu-ibu yang anak dah 2-3 orang. Kalau anak yang first tu senang je nak kurus, ya, tapi anak yang dah 3-4 orang tu susah sangat nak kurus badan. Tak tahu kenapa. Okay, mari sini I jawab.
Okay, so sebelum tu saya memperkenalkan diri saya. Hi, I'm Shazwin. Lebih mesra panggil Win. Okay, I'm a women's health physiotherapist. Yeah, and then if you want to find me, you can just find me in my Instagram at @winnasution. Okay, so first, exercise after pregnancy, how to get started, especially orang-orang yang tengah berpantang. Eh, tengah pantang pun macam, ya Allah, gatalnya nak exercise sebab tak sabar nak kuruskan kuruskan badan kan. Tapi exercise ni bukan sahaja untuk kuruskan badan. A way to stay motivated, okay, untuk kurangkan stress, ya. And then untuk kurangkan apa ni risiko untuk dapat apa tu postnatal blues, ya. So this is one of the best thing that you can do for yourself, ya. Yeah? Exercise is like a me time for you. Okay, so especially untuk orang-orang yang tengah pantang. So me time for them is exercise, ya. Yeah? Kadang-kadang tu orang kata exercise tu apa? Kena pakai baju sukan ke? Kena pakai kasut sukan ke? Tak perlu. Okay. Exercise kat rumah contohnya apa, you lap-lap apa tingkap ke, okay, and then you sapu sampah ke, itu actually dah jadi exercise dah, ya, yeah? It's a physical activity. Okay, sekarang ni I nak apa explain the benefit, ya, yeah? The benefit of exercise after pregnancy. So untuk promote weight loss, okay, so this is the first lah, the first main untuk exercise after pregnancy untuk lose weight, yeah? Particularly when you combine with reduced calorie intake, yeah? So tak semestinya you buat magic, yeah? You exercise tapi tak kurus. Sebab apa? Sebab you makan banyak, yeah? So you kena balancekan exercise dengan calorie intake, apa yang you makan tu. So maksudnya apa yang you bawa masuk, you input, kena kurangkan. And output, maksudnya exercise kena lebih. Ha, barulah you boleh kuruskan badan. And then improve your cardiovascular fitness for your jantung, ya. Yeah? So, ni bukan untuk kurus je, tapi untuk kesihatan jantung. Okay, the next one is to strengthen your flabby tummy, okay. So, usually untuk orang yang lepas mengandung, ya. Yeah? It's normal, ya. Yeah? Jangan rasa macam sedih, rasa macam rendah diri, tengok you ni perut menggelebek. It's normal untuk orang lepas bersalin. Tapi apa yang you boleh buat ialah exercise, ya. Exercise especially dekat bahagian perut, ya. Kalau you exercise dengan teknik yang betul sewaktu you pantang, insya-Allah lepas you boleh boleh progress you punya abdominal exercise. Okay, alright. So, what's more, exercise punya benefit is to boost your energy level. Okay, so contohnya, you buat exercise apa semua, okay, and then you can increase your punya stamina. Sebab apa? Kita ada anak, ya. Yeah? Anak kita ni baby, so macam so, memang penat. I swear, it is really tiring to have a small child, especially masa you tengah pantang, ya. Sebab apa? Baby is very demanding, ya. Every two hours baby will demand for breastfeeding ataupun susu. So you need energy, okay. Instead of sebelum ni you tidur boleh straight 8 jam, but now every 2 hours or even every 1 hour you have to wake up. So what you have to do is you have to increase or boost your energy level by doing exercise. Apa lagi yang kita boleh dapat daripada exercise is you can relieve your stress, okay? Sebab apa? Exercise boleh increase you punya happy hormone, okay? So kalau you buat exercise, it can boleh mengeluarkan hormone happy, so you tak akan stress, okay? And at the same time, it can promote better sleep sebab you tak stress, yeah? And then finally, it can reduce symptom of postpartum depression. Ini yang kita paling takut, ya. Kalau boleh kita nak elakkan daripada ibu-ibu baru ni dapat penyakit meroyan, ya. This is actually is really happening in a real world, ya. Bukannya macam tahyul ke apa, tak. It is real, okay. Jangan kita macam gelak-gelakkan ataupun mempermainkan orang-orang meroyan ni, because it is memang it's happening in this world, okay. So what you have to do, kalau ada kawan-kawan yang ada masalah begini, why don't you advise them to do exercise, ya? Yeah?
Okey, exercise dengan ibu-ibu yang sedang menyusukan anak. Okey, kalau ikutkan, it does not affect your breast milk volume and composition. Maksudnya dia tak akan mengurangkan apa isi kandungan susu tu dan dia tak akan menyebabkan you punya susu tu cair ataupun pekat tak. It doesn't affect at all. And it does not affect your baby growth. Yeah. So as long as you bagi susu, as long as you feed your baby, it doesn't affect your baby growth. And then, okay, so what you have to do before you exercise or after exercise? So feed your baby before you working out or pump before you working out. Okay, so that your baby tak meragam masa you exercise. Betul tak? Kata nak me time kan? So kalau boleh, bagi baby apa? Kenyang dulu, bagi baby tidur dulu and then barulah kita exercise. Okay, and then feed your baby the pump breast milk afterwards. Okay, so maksudnya lepas you dah bersenam, okay, you and then kalau baby you terjaga ke kan, so you boleh bagi the pump punya breast milk. Okay, so and then after that, after shower, after exercise tu, sorry, you have to take shower first. Sebab apa? After you exercise, confirm you akan berpeluh kan. So kita tak naklah peluh tu akan menyebabkan anak kita sakit sebab ialah peluh tu mungkin ada mengandungi apa mikroorganisma. Yeah, so kita kan boleh nak try elakkan daripada baby kita sakit, kita shower dulu. Okay? Alright, untuk ni untuk apa ni ibu-ibu yang bersalin secara caesarean ya. Untuk pengetahuan anda, caesarean ni ialah memang major operation ya. At least 6 minggu untuk kita sembuh ya. Sebab apa dalam during caesarean tu a few lapisan dekat body kita telah dipotong. First ialah kita punya kulit, okay, and then kita punya lemak. Okay, and then kita punya lapisan fascia. And then after lapisan fascia is muscle perut kita. And then barulah uterus. Yeah? So terlampau banyak lapisan, maksudnya so many soft tissue yang dah injured. Okay, kena so every layer tu kena kiranya macam kena ikatlah balik, jahit balik. So kita takut mungkin dekat luar tu nampak cantik je jahitan dia, tapi kat luar, kat dalam masih tak sembuh lagi. So kalau yang macam you exercise very vigorous within these 6 weeks, I not recommend, okay? And then you can still do pelvic floor exercise, okay? Pelvic floor exercise ni yang paling penting, exercise yang paling penting waktu pantang, iaitu exercise kita panggil Kegel exercise ataupun dalam bahasa Melayu ada layman term dia, exercise yang kemutan dekat vagina tu, okay? Ini saya nasihatkan sehari selepas bersalin dah boleh dah buat apa ni exercise ni. Okay, and then you boleh mulakan exercise ni, exercise abdominal muscle as soon as you feel able to. Okay, kalau rasa macam you punya apa tempat jahitan tu masih sakit, kau boleh apa refrain yourself from doing this abs exercise first. Okay? And kalau boleh waktu pantang janganlah buat sit up, okay, jangan buat sit up, crunches, abdominal curl, as this exercise is is quite vigorous and it can put pressure on the scar. Kita tak naklah scar kita tu tengah heal tiba-tiba terbuka, takut kita kan. And one more thing, okay, untuk orang ibu-ibu yang post caesarean, kalau boleh avoid lifting heavy weights, okay. Untuk pengetahuan anda, berat yang boleh anda angkat ialah sama dengan berat baby you, yang the current baby weight. So contohnya masa tu baby you dalam 5 kg, so the maximum weight that you can lift is only 5 kg. Okay, so apa yang you can what you can do for weightlifting during exercise, you apalagi you angkatlah baby you, exercise dengan baby kan, that is the correct heavy correct weight for you to exercise. Okay, oh banyak cerita pasal caesarean ni. Okay, so after 6 to 8 weeks, you will still in the recovery phase. Okay, so it is okay kalau you nak start exercise. Contoh exercise yang you boleh buat is walking, low impact aerobics. Maksudnya low impact ni, you still boleh bercakap. Okay, you masa exercise tu you boleh, okay baby, tunggu sekejap, mami exercise je tau. Macam tu, okay. Kejap, mami tengok exercise ni, sabar sekejap. Tak boleh, you kena still boleh cakap.
Okay, and then you cannot jump. Okay, kalau contohnya macam biasalah kan sekarang ni tengah YouTube kan, apa-apa PKP semua exercise apa ikut YouTube. It's okay. You can follow the YouTube, the low impact aerobic. Okay, but then kalau ada part yang lompat tu jangan lompat. You just skip je. Okay. And then beside walking and low impact aerobics, you can do cycling. Okay. Tapi time PKP ni kalau boleh tak payahlah pergi keluar. Okay. Baby pun masih very vulnerable kan, takut nanti kan kita keluar kita sihat kan, tapi kita bawa germs masuk ke rumah. So cycle, kalau kat rumah ada static cycle tu, then you can cycle at home. Okay. So kalau masa tengah exercise apa semua tu, tiba-tiba you rasa macam ada discomfort, you rasa macam tak selesa, you ada rasa sakit, and then you rasa ada pulling sensation dekat scar, please stop immediately. Okay. Stop terus dalam masa 2 weeks. Okay. Bagi your scar apa, you punya scar heal, in 2 weeks baru you start pelan-pelan. Okay. Jangan terus pergi ke high impact aerobic. No. You have to start from the beginning, from the scratch lah, from the low impact exercise. Okay. So what I said just now, avoid high impact exercise for 5 to 6 months after your caesarean. So maksudnya after baby dah 6 months old baru you boleh start high impact exercise, ya, macam HIIT, Zumba yang banyak apa ni, yang banyak lompat apa semua itulah, ya. Okay, don't go swimming until the bleeding has stopped for 7 days. Okay, actually this one I'm not recommend, ya, untuk exercise, because even kita punya dietitian kita cakap kalau boleh makan makanan yang panas. Okay. So kalau makan makanan yang panas, exercise pun kalau boleh jangan masuk ke tempat yang sejuk. Okay, sebab badan kita need heat untuk improve balik you punya your blood circulation. Kalau you go to swimming and the pool is very cold, it can reduce you punya blood circulation. It can reduce lah you punya blood circulation, takut nanti you punya badan jadi, kalau orang tu kata, apa sakit urat lah, apa semua tu kan. So kita try to avoid that, okay. Kalau boleh swimming tu tunggulah later on, okay. Okay, so points to consider to exercise. Okay, sebelum kita exercise, what you have to do? Take time to warm up and cool down, and then begin slowly and increase your pace gradually. So contohlah kan, you naik treadmill. Okay, you naik treadmill, like speed dalam 2 je. Okay, lama-lama esok you try to naik 2.2, naik 2.5, naik 3.0, macam tu pelan-pelan. Jangan terus naik 6, so terus lari macam tu, tak boleh, ya. Okay, untuk especially ibu-ibu yang masih breastfeeding, kalau you nak exercise, please drink more water. So contohnya, you need to drink like 2.5 liter plus extra 500 ml, okay, 3 liters or more. Okay, sebab kita exercise kan, kita memang apa ni, secret apa ni, peluh. Okay, so daripada peluh tu dah banyak keluar, dah dehydration dah badan kita. So kita kena top up balik dengan air. Okay, jangan air manis pula, air kosong, ya. Yeah? And then wear a supportive bra. So contohnya you kena pakai sports bra yang boleh support your body. You punya bra. Sorry. You punya payudara. Okay, and then wear nursing pad if you're breastfeeding. Okay, sebab takut ada leakage, ya. Yeah? Okay, so kalau you ada sakit, ya, macam I cakap tadi, please stop exercise if you feel pain. Okay, so let's exercise. So this is exercise yang recommended untuk ibu-ibu yang sedang berpantang. Okay, so the first one is pelvic tilt. Okay, this exercise untuk strengthen balik you punya muscle perut. Okay, so what you have to do is just lie down. Contohnya macam baby tengah tidur kat sebelah, kan? Kat atas katil, tak tahu nak buat apa lah PKP pula tu. So Netflix pun semua dah katam. Okay, kita buat exercise. Okay, so what you have to do, you just lie down. Okay, and then bend both of your knees and then try to flatten your back against the floor or your bed by tightening your abdominal muscle and bending your hip pelvis up slightly. Okay, so try to hold this position for 10 seconds and then try to repeat for 10 to 20 repetitions. Yeah, so sebelum you buat crunch, sebelum you buat apa ni, ada yang macam very aggressive exercise for your abs. So this is the first one you have to do. Okay.
Tiga exercise. Inilah yang paling penting untuk orang-orang yang berpantang. Okay. Apa yang you kena buat? Okay. This is Kegel exercise ataupun exercise untuk otot pelvic lantai. Okay. Otot pelvic lantai ni apa benda? Okay. Otot pelvic lantai ni lah yang support you punya uterus. Okay. Uterus you dah bare for like daripada kecil tapak tangan je. Jadi sebesar belon tu sebab nak tampung anak you yang 4-5 kg tu, dia dah jadi lemah. Okay, it's like macam you, macam belon, okay. So you tiup-tiup, dia dah jadi besar. Bila dia kempis, dia dah jadi macam rubbery kan, dia dah tak nampak macam apa ni, dah tak nampak firm dah. Sama juga dengan uterus kita. So what you have to do? You have to do Kegel exercise. Okay? So use this exercise to tone your pelvic floor muscle which support your uterus, your bladder, your small intestine and rectum. Okay. So when practiced regularly, Kegel exercise can help reduce urinary and anal incontinence. So apa tu urinary incontinence ni? Okay, incontinence ni kalau macam contohlah, kalau you perasan lah macam mak-mak, aunty-aunty kita ni tergelak sikit, terbatuk sikit dah terkucil. So boleh kita nak elakkan daripada benda ni berlaku. Sebab apa? Dia punya otot pelvic diorang dah lemah. Okay, terbatuk sikit, terbatuk terkucil. Okay, bersin pun terkucil. Turun tangga pun kadang-kadang boleh terkucil. Sebab apa? Dia punya otot pelvic dia dah lemah. Okay, so macam mana kita nak identify otot pelvic ni? Cara dia ialah masa you dah masa you pergi toilet, nak pergi kencing tu, cuba try to attempt to stop the urination punya stream. Okay, kalau you dapat stop the you punya aliran air kencing tu, that muscle lah yang kita target untuk kuatkan. Okay, tapi jangan buat exercise masa tengah kencing ya. Kita try nak identify masa tu masa nak kencing je, tapi buat waktu yang lain. Okay, so what you have to do untuk strengthening exercise untuk kuatkan you punya otot pelvic tu, try to hold for 1 second and release and relax another 1 second. Okay, buat 100 kali. Okay, untuk endurance, maksudnya untuk daya ketahanan pula, buat benda yang sama je, tahan tapi hold for 3 second. Okay, and then relax another 3 second. Okay, kalau you dah macam terror, 3 second tu macam tak ada apa. Okay, you can progress to another 4 second pula. 4 second contract, 4 second relax. Okay, sama juga sampai you boleh progress until 10 second. Okay, so ni pun sama, you boleh you boleh buat repetition selama sebanyak 100 kali dalam sehari. Okay, so 100 kali pun macam susahnya. 100 kali lah macam mana I nak ingat, dah lah banyak kat tu. So, apa yang you boleh buat is you try to break the repetition tu into 10 sets. Okay, so dalam satu set ada 10 repetition. So 10 darab 10 dah dapat 100 kan. So kalau boleh try hari-hari buat. Okay, dengan pantang ni tak ada benda nak buat, inilah kerja you. Okay, tak payah dah nak cari jamu-jamu semua, mengetatkan semua, dah tak payah. This is free course exercise. Okay, so happy baby yoga pose. This tadi untuk untuk strengthen you punya pelvic floor muscle. This one untuk untuk relaxkan balik you punya pelvic floor muscle. What you have to do is you just lie down on your back, okay, and then bring your knees towards your chest, okay, and then open your knees slightly wider than your hip, macam gambar ni lah. Okay, tengok daripada gambar ni, you tahan selama 90 saat, okay, untuk relaxkan balik you punya pelvic floor muscle. Okay, so masa 90 saat tu pasanglah lagu yang macam ombak-ombak apa semua tu kan, pasang diffuser bagi macam tenang-tenang sikit, tahan 90 saat and then breathe in and out. Jangan lupa bernafas ya, exercise ni perlukan oksigen, so nafas sangat penting. Kalau you terlupa nak nafas, habislah, takut nanti masa-masa lain pula yang tegang. Okay, selain daripada exercise yang tadi, apa yang you boleh buat, yang I recommend is walking, and then yoga, pilates, and then low impact aerobics, lightweight training with your baby, yeah, your baby punya body weight, and cycling, yeah, macam I cakap tadi. Swimming, I still not recommend yet sebab takut you masuk dalam swimming pool yang sejuk, nanti takut orang kata, orang Melayu kata bentan, yeah. Okay, selain daripada exercise,
apa lagi boleh kuruskan badan? Ha, ni dia. Apa dekat Avicenna ni kami ada high tone power therapy iaitu high top. So this is a, like a passive exercise. Yeah? You boleh kuruskan badan dengan hanya baring saja. Just letak electrode semua dekat you perut, you punya lengan, tempat-tempat yang bermasalah di badan you, and then kita buat apa dua prosedur iaitu lipolysis dan juga fat burning. Okey, kita buat 30 minit 30 minit, so satu sesi 60 minit. Ya, yeah? So it's like macam you exercise. The punya feeling dia after buat high top ni macam you exercise, macam you rasa penat, and then memang you akan pergi ke toilet untuk buang air kecil. Sebab apa? You punya lemak-lemak tu telah convert jadi air. So that's why you banyak pergi toilet. Okay. So apa dia punya benefit dia high top ni? So inilah dia. It actually is high tone power therapy increase the mitochondria. It's a energy power station that in a large the amount and size of the cells. Okay, so after the therapy, the patient feels refreshed just like after a long walk. So sama je macam you berjalan, macam you buat cardio. Eh? And then hence the to achieve the long lasting treatment, memang you akan terasalah dia punya result dia. You can feel the different. Kalau tak dari segi you punya apa berat badan menurun, you punya circumference akan berkurangan dengan high top high tone power therapy ni. Okay, saya buka. Thank you Puan Shazwin. Puan Shazwin punya topik memang orang kata membuka mata ya, sampai saya sendiri pun rasa tiba-tiba nak exercise tapi sampai jadi pudong. Di bawah ni nampak ada play mat siap. Okay. saya terima banyak soalan dalam 6-7 soalan, tapi kita topik sangat-sangat dekat ya di jiwa wanita yang baru lepas bersalin. Rasakan aku sekarang badan ke orang semua menggelupa. Tapi kita juga ada keluhan ya daripada mami yang ingin menurunkan berat badan. Okey, tapi kita jawab dulu. Tapi out of 6 question dah 2 dijawab, iaitu exercise yang sesuai untuk ibu yang dalam pantang tadi ada dalam slide show, dan juga masa yang terbaik untuk mulakan senaman lepas bersalin, normal dan juga Caesar. Okey, Puan Shazwin dah put in your slide show tadi earlier. So kita jawab soal soalan daripada penonton kita daripada Zoom, Puan Suziana. Hai, adakah terlalu lambat? Suziana. Adakah terlalu lambat? Apa soalan dia tadi? Adakah terlalu lambat untuk start exercise to reduce baby fat after 1 year of C-section delivery? And second one, betul ke kalau lambat exercise, lemak-lemak dah jadi degil dan susah untuk hilang lemak-lemak and gain back the shape? Hidup macam tu. Pandangan. Okay, yang first question tu kalau apa, is it too late to start exercise after 1 year of delivery, is it? Betul ke Shi? Betul. Okay, betul. For exercise, it's never too late for anyone. Okay, kalau macam lah apa start exercise lepas 10 tahun, anak dah 10 tahun dah jampat pun tak ada masalah, you boleh start exercise. Okay, jangan buat macam alah aku dah gemuk dah, biarlah gemuk forever. Oh, okay, no. You have time to lose weight, okay? Jangan kata macam kita punya lemak kita dah tepu after 10 years of delivery. No, actually the fat tu is very flexible. Okay, kalau you exercise, dia mengecut lah ataupun dia akan melebur. Kalau you tak exercise, duk makan je, kat situ je lah dia. Betul tak? Jawab tak soalan? So yang dia tak degil lah. Lemak tu degil ke kita yang kena apa tu babak dia ya? Jangan ada penyakit M ya di sini. Okay, next question. Okay, yes. Mohon pencerahan. Sekarang ni ada macam-macam jenis bengkung, ada waist trainer, bengkung apa strap dan juga bengkung bertali. Apakah kebaikan penggunaan bengkung? Kalau pakai selalu boleh elakkan perut buncit, betul ke? Pencerahan? Okay, nasib baiklah saya dah terbuat satu slide about bengkung ni. Mari kita tengok. Okay, bengkung bagus ke? Okay, saya sebagai medical practitioner as a physiotherapist memang menggalakkan ibu-ibu memakai bengkung, terutamanya untuk ibu-ibu yang baru saja bersalin secara pembedahan caesarean. Ya, kalau ikutkan macam makcik-makcik yang
jaga urut tu eh, macam confinement lady tu kalau boleh lepas scissor tu kau, dia tak bagi pakai bengkung sebenarnya. Orang yang scissor ni lah yang patut pakai bengkung eh. Untuk kami kalau ibu-ibu yang bersalin caesarean di Avicenna, kami sarankan untuk memakai bengkung ataupun kita panggil abdominal binder 6 jam selepas bersalin ataupun selepas tiup kencing dicabut. Okey, tak payah tunggu-tunggu dah 6 jam terus pakai. Okey, kita pakai abdominal binder ni pakai di atas baju untuk mengelakkan kulit gatal ya, sebab kita kita tak tahu badan kita ni boleh tahan ke tak dengan material binder tu. So first time tu kita try pakai atas kain. Kalau macam second time, third time tu you try pakai on your skin and then you feel okay, tak kata-kata, then you can just wear it on your skin. Okay, kenapa perlu pakai abdominal binder sejurus selepas bersalin pembedahan caesarean ya, ataupun normal ya, untuk menggalakkan pergerakan awal selepas bersalin. Sebab apa? Kita tak nak menyebabkan berlakunya embolism, pulmonary embolism ya. Kita kena keep on aktif berjalan ya, bukannya berjalan laju ya. Setakat macam you nak dapat pergi toilet, pergi cuci baby, mandikan baby pun dah cukup okey, tak nak terbaring je. It's not good for your body, okey. Menggalakkan ibu untuk berdiri dan berjalan supaya lebih berdikari ya. So untuk ibu-ibu yang berpantang, especially ibu-ibu COVID ni ya, zaman COVID ni kadang-kadang susah nak dapat confinement lady ya. So kenalah jaga diri sendiri. So ini dengan ada bengkung ni, dia macam support your posture, your body untuk senang you bergerak ya, yeah? Untuk menjaga diri, self care and baby care. Okay, and kenapa bengkung ni bagus ya? Bengkung ni bagus untuk menyokong bahagian luka supaya tidak sakit semasa melakukan pergerakan. Macam saya cakap tadi lah, kenapa kena pakai bengkung ni untuk mengelakkan embolism. Nah, kalau you perasan macam last year macam banyak kes-kes yang berlaku, ibu-ibu yang post caesarean ni meninggal lepas 3 hingga 4 minggu bersalinkan anak. Kenapa? Because of pulmonary embolism. Dia dia punya contoh-contoh simptom dia, you rasa menggigil, rasa demam, rasa bengkak kat sebelah kaki, itu simptom-simptom pulmonary embolism. So please ya, berjaga-jaga kalau you perasan ada simptom ni, please terus berjumpa dengan doktor pakar. Okay, so bengkung ni pun bagus sebab apa? Dia dapat menyokong lantai pelvic. Okay, you punya pelvic floor muscle tu, and dia dapat put your uterus in the right place. Okay, so kadang-kadang tu kalau macam ibu macam makcik-makcik urut tu kata, you punya you punya uterus ni, rahim sengit lah. Sebab apa? Ini bengkung ni salah satu sebab lah dapat make the uterus go back to the to its place ya, yeah? And then ia juga dapat membantu dalam memberi tekanan pada otot dan ligamen di posisi yang sepatutnya. Macam tadi saya cakap lah, di posisi yang sepatutnya, tak adalah sengit ke kiri ke kanan kan, dengan selamat sewaktu tempoh penyembuhan badan. Dan akhir sekali, bengkung ni bagus untuk memastikan luka sembuh dengan baik. So ini ialah contoh bengkung yang kita pakai untuk fizio. Ada masa lagi ke? Boleh saya celoteh lebih lagi? Ada, tapi ada lagi dua soalan. Kita buka dua-dua ke ataupun Puan Syazin boleh satu je? Macam mana? Tengok dulu. Saya nak habiskan sikit lagi. Okey, boleh silakan. Okey, kenapa bengkung ni bagus? Okey, sorry. Teknik pemakaian bengkung. Okey, pakai di atas kain untuk mengelakkan gatal dan ruam. Pakai kabel, jangan ketat sangat, jangan longgar sangat, asalkan dia dapat firm macam macam rasa dia support you punya perut. Okay, so that you jalan you tak rasa sakit, tak payahlah nak duduk pegang-pegang perut, nak pegang baby lagi kan. So that you punya tangan free, you boleh pegang you punya baby. And then pakai bengkung ni 5 hingga 8 jam sahaja, janganlah pakai sampai tidur. Okay, okay, itu saja. Alright, okay, question-question daripada Zoom. Okay, if not trying to conceive tapi dah mula jaga badan sebab risau, any recommended exercise ke, Puan Chazwin? Saya tak faham. Boleh ulang sekali? Okay, if tengah trying to conceive, trying to conceive, tapi dah nak mula jaga badan sebab risau, any recommended exercise ke, Puan? Oh, okay. So, ada exercise yang paling sesuai untuk orang-orang yang trying to conceive. Okay. Exercise yang paling sesuai untuk orang-orang TTC ni ialah HIIT, High Interval Intent,
high intensity interval training. So HIIT ni atau kita panggil HIIT lah, HIIT training ni sangat sesuai untuk orang-orang yang TTC sebab dia memang improve you punya fertility rate. Okay, and then at the same time, kita ni ibu-ibu, mostly all of us are orang-orang yang bekerja kan. So we don't have time, kita ada anak seorang lagi and then kita kerja lagi and then our exercise time allocation is very limited. Mungkin dalam satu hari tak ada 20 minit je, lepas tu nak masak lah, nak mandikan anak lah apa semua kan. So in this 20 minutes ni, you have time to do HIIT training. Sebab HIIT training ni memang ambil masa 15 hingga 20 minit sahaja. And it is really recommended, macam I cakap tadi lah, it can improve you punya fertility rate and at the same time boleh kuruskan badan juga. Yes. Alright, thank you Puan Syazwin. Sebenarnya banyak lagi soalan tu Puan Syazwin, tapi Puan Syazwin dah kongsikan, Puan Syazwin dah kongsikan tadi Instagram Puan Syazwin kan. So mana-mana yang saya tak sempat, yang kita tak sempat jawab soalan, mungkin boleh DM Puan Syazwin di Instagram ataupun email Puan Syazwin. Alright, mungkin boleh DM. Okay, boleh DM saya di Instagram saya @winasution, yeah. Alright, thank you Puan Syazwin. Thank you Puan Syazwin. Okay, thank you Shi. Bye bye. Alright, so kita dah sudah tak sedar dah dekat 4:30. So kita ada masa lagi around 10 to 15 minutes. So untuk anda semua penonton yang kami tidak sempat menjawab soalan anda, kami punya speaker ada sharekan nombor kontak mereka dan juga email address, dan anda boleh berkomunikasi secara terus dengan mereka dengan kontak mereka lah. Okay. Sebelum tu saya nak ingatkan, this is our last speaker dan jangan lupa untuk tonton sehingga speaker, our last speaker ni habis cakap, kerana anda bakal menangi hadiah misteri daripada kami. So tanpa membuang masa lagi, saya menjemput Puan Husna daripada Sabah Med. Hai Puan Husna. Hai, apa khabar Puan Husna? Alhamdulillah, dekat Perak masih PKPD. Oh, dekat Perak. Alright, okay. Sure. Puan Husna, the floor is all yours. Okay, thank you for the invitation. Okay, izinkan saya untuk share slide pada semua dahulu. Okay. Okay, untuk hari ini, first and foremost, saya nak cakap Assalamualaikum, selamat sejahtera yang hadir kepada Avicenna Postnatal Virtual Talk. Okay, just now kita dah belajar macam-macam lah daripada our sharing session from before. I memang tertarik dengan what Puan Syazwin shared because like, yelah, siapa je tak nak kurus kan? Okay, that's one valuable information yang I dapat pada hari ini. So, thank you kepada Avicenna Women and Children Specialist Hospital for this opportunity. And then, nama saya Puan Husna lah. Macam she dah cakap tadi, okay, saya adalah product specialist from Sibamed Malaysia. So, for today, I'll be sharing on the importance of intimate hygiene. So, kepentingan untuk menjaga kawasan intim anda. Jadi, without further ado, kita bergerak kepada slide seterusnya. Okay, seperti yang anda lihat, mungkin ada yang rasa macam, ya Allah, apa benda yang sedang kita lihat sekarang ni kan? Okay, for information, this is the anatomy of intimate area, iaitu apa yang anda boleh lihat jika anda melihat kepada bahagian intim anda. Jadi dekat sini kita ada a little bit of misconception happening nowadays. Like orang sentiasa fikir yang when we talk about our intimate area, bahagian intim, kita akan fikir is the vagina. But actually dia divided into two sections. So dekat sini saya nak bagi semua ibu-ibu or everyone who are tuning in untuk faham apakah the difference in between our vagina and our vulva. So basically our vulva adalah bahagian luaran. Ini adalah kawasan yang kita sering ataupun cuci pada tiap hari lah, especially after kita pipi or pupu. Okay, so vulva ni dia external. So dekat vulva ni you'll see lah ada ada tiga opening, iaitu ada tiga bukaan. Ureteral opening, iaitu mana air kecil kita keluar. And then second is vagina. Okay, di mana berlakunya sexual intercourse dan juga our period came out. And then last but not least is the anus, where our pupu comes out from there. And then we have this labia majora and labia minora. Okay, senang saya nak isi pada semua. Ini macam langsir lah curtain to the openings that we see, the three openings ya. And then vagina pula, okay, itu adalah vulva. Manakala vagina, iaitu internal. Just sebab itu saya nak semua faham, kita cakap pada mengenai bahagian intim, ada dua bahagian sebenarnya. Okay, vagina adalah bahagian dalaman, iaitu terdiri daripada muscles of tube of muscles yang terdiri daripada vagina canal, cervix, uterus, fallopian tube dan juga ovari, di mana berlakunya persenyawaan. That's why berlakunya sperm fertilization. Jadi saya harap dekat sini semua dah
fahamlah apakah sebenarnya bahagian intim yang kita maksudkan selama ini dan bagaimana sebenarnya bukan semua yang kita ingat bahagian intim itu adalah vagina, sebenarnya vulva. Okey, jadi pada hari ini saya akan highlight a little bit lah kenapa penting nak jaga bahagian vulva ni untuk dapatkan a good vaginal health lah. Okey, kita bergerak. Okey, adakah semua tahu, did you know, untuk kita wanita, okey, kita punya nilai pH, pH value of our intimate area, bahagian intim kita berubah mengikut masa. Jadi kita tengok bagaimana apakah perubahan yang berlaku dan apakah masa yang saya maksudkan pada bahagian ini ya. Okey, anda boleh lihat dekat sini ada life stages ya, ada daripada newborn sampailah elderly. So dekat sini kita punya life stages yang saya maksudkan yang mempunyai nilai pH tu adalah pada reproductive years dan juga menopausal years. So waktu reproductive ni start daripada puberty, start daripada kita semua ada dapat, kiranya kita start get our period and then we are able to conceive, kita pregnant, and then menopausal years adalah di mana kita dah tak boleh, tak ada chance to get pregnant and then also our period stop. Okay, so ini adalah life stages. Jadi okay, saya nak alter sedikit mengenai what is the pH value? Apakah nilai pH antara dua stages ni yang akan membantu kenapa pentingnya untuk menjaga kesihatan bahagian intim anda secara luaran dan juga dalaman. Okay, let's move forward. Okay, dekat sini mungkin ada yang pernah belajar dalam kelas-kelas sains sebelum ini ataupun anyone who have entered a lab atau ada litmus paper and all. So basically, ini adalah nilai pH yang saya akan tunjukkan. Okay. Untuk wanita seperti saya beritahu sebentar tadi, ada dua stages, two different stages. Okay, untuk wanita yang dalam reproductive years, okay, kita punya nilai pH pada bahagian intim adalah berada pada pH 3.8, iaitu agak berasid ya. Manakala untuk pengetahuan anda semua, nilai pH kulit kita yang biasa ni, okay, overall kulit selain daripada bahagian intim, sebenarnya nilai pH dia adalah pada tahap 5.5. Okay, dia mildly acidic. Manakala our reproductive years lagi acidic. Dan apakah nilai pH waktu kita menopause? Okay, semasa kita setelah menopause, okay, nilai pH kita berubah kepada nilai pH 6.8, iaitu lebih dekat kepada neutral, iaitu 7. 7 selalunya, bagi cakap nilai pH neutral ni adalah air lah, nombor 7 lah. Okay, dekat sini saya nak highlight sebab itulah untuk menjaga kebersihan dan sebagainya. If you want to cleanse your vulva area, penting untuk sebaiknya menggunakanlah cleansers yang formulated with around this pH value lah, yang bersesuaian dengan nilai pH bahagian intim kita untuk mengelakkan daripada macam strip off our moisture and dan sebagainya. Sebab seperti yang anda nampak pada skala pH yang saya tunjukkan ni, okay, pada skala pH 8.5 sehingga ke 12 adalah di mana conventional cleansers kita berada. Jadi kalau boleh cari something yang formulated around the same pH value ya untuk mencuci. Okay, jadi kita dah tahu mengenai nilai pH, kita tahu apakah perbezaan anatomi. Okay, saya akan explain apakah yang mempengaruhi nilai pH dekat bahagian intim kita ni. Kenapa dia berbeza? Kenapa berbeza waktu reproduktif? Kenapa dia berbeza pada waktu menopausal juga? Okay, ianya adalah disebabkan oleh bakteria ni. Bakteria baik ni ya. Nama dia Lactobacillus. Mungkin ada yang pernah dengar sebelum ni. Sebab Lactobacillus ni selalunya kita famous dengan adalah iklan macam Vitagen, Yakult, Cultured Drink lah. Senang cerita. Okay. Jadi Lactobacillus ni dia sebenarnya adalah bakteria yang baik untuk bahagian intim kita ya. Apa yang dia buat? Dia berfungsi seperti saya boleh katakan seperti security guard. Macam jaga security di mana dia membantu untuk mengelakkan daripada pembiakan bakteria-bakteria yang jahat pada bahagian vagina kita, iaitu vagina pada bahagian dalaman. And then dia juga melindungi kita punya intimate area dengan mencipta kawasan yang berasid itulah, seperti yang anda tahu waktu reproduktif adalah pada pH 3.8. So Lactobacillus ni dia present in between 3.2 until 3.8. Sebab tu saya keep on mentioning yang penting untuk kita gunakan yang seakan-akan nilai pH yang sama lah. Okay, jadi kita dah tahu Lactobacillus ni apa kebaikan dia semua. Okay, saya akan explain dengan lanjut apakah kena-mengena Lactobacillus ni dengan different stages of womanhood. Macam mana berbeza kehidupan Lactobacillus pada bahagian intim kita mengikut tahap kita lah, mengikut umur ya.
Pada ketika kita sedang puberty, baru akhir balik, okey, kita punya lactobacillus sebenarnya meningkat. Jadi dekat sini, anda pun rasa bahagian intim anda masih basah, lembab dan sebagainya. Just nice moisture lah. Berjana pH kita pun pada tahap yang baiklah, iaitu pH 3.2 hingga 3.5. Tapi apa berlaku bila kita sedang period ataupun sedang pregnant? Okey, this is where it's very important. Saya nak highlightkan dekat sini. Penting untuk ibu-ibu atau siapa-siapa di luar sana yang sedang period, pada saat ni, pada period ni, it's very important for you to take care of your intimate hygiene. Kenapa? Okay, sebabnya adalah begini. Lactobacilli dalam vagina kita pada saat ni, dia adalah unstable. Sebabkan hormonal fluctuation dan banyak lagi faktor lah. Tetapi bila dia tak stabil, bermakna kita punya security guard tu, dia tak boleh nak bekerja dengan baik. Jadi caranya kita kena take proper care of our intimate hygiene. And then kita punya vagina pH pun unstable. So at this moment, please jaga kebersihan bahagian intim ataupun ada rasa yang tak kena, cepat-cepat consult your ENT doctors ataupun medical professional. Okay, apa yang berlaku waktu menopause? Kita punya lactobacilli, ini adalah sebabkan hormon lah, hormon pun berubah semakin menua, ini adalah fenomena normal. Jangan cuba nak prevent benda ni, kita memang akan menopause, cuma kita punya lactobacilli pun akan berkurang. Okey, sebab itulah kita punya vagina pH tu, nilai pH pada kawasan intim tu berubah kepada 6.8 sehingga 7, iaitu keberdekatan dengan neutral. Jadi dekat sini mungkin ada ibu-ibu yang pernah share yang dia rasa kering pada bahagian setelah menopause. Itu antara faktornya lah. Jadi apa yang anda boleh lakukan, practice good intimate hygiene. So kita dah tahu betapa pentingnya lactobacillus dalam intimate hygiene. Sedikit fun fact untuk semua yang hadir pada hari ini. Okey, soalan saya adalah, adakah semua orang tahu yang bahawa kita wanita ni, kita menghasilkan lebih vaginal discharge, cecair daripada bahagian intim kita ketika mengandung? And ada sebab kenapa sebenarnya perkara ni berlaku, ya? Okey, dekat sini ibu-ibu yang mengandung ataupun dah deliver pun, it's something for you to learn kenapa berlakunya perkara ni. Okey, dekat sini apakah puncanya, ya? Betapa sayangnya ibu, bagi saya lah, konsep saya lah, betapa sayangnya seorang ibu pada anak, tanpa dia sedar pun dia melindungi anak dia sendiri yang dalam kandungan dia. So hormonal level kita ni, level hormon kita actually fluctuates. Dia tak stabil lah, dia berubah-ubah. Dan ini adalah menyebabkan kepada punca berlakunya extra vaginal discharge. Kenapa berlakunya extra vaginal discharge? Adalah untuk membantu mengelakkan daripada sebarang jangkitan daripada luar untuk masuk ke bahagian intim kita. Sebab apa yang kita tahulah, kita pun boleh imagine yang bila ada something keluar daripada kawasan intim kita, lagi susah benda yang daripada external untuk masuk ke dalam. Jadi dia dah jadi barrier, dia bantu untuk lindungi daripada berlakunya jangkitan yang masuk daripada vulva, naik atas ke vagina dan mengganggu kita punya kesihatan baby kita lah. Jadi that's why kita ada extra vaginal discharge. Tapi sedikit peringatan atau sedikit amaran, red flag alert kepada semua ibu-ibu. Okay, anda katalah memang extra vaginal discharge tu normal, tapi anda kata color dia, warna dia adalah tak kena sikit, and then bau dia pun tak kena, lain daripada biasa. Okay, ini mungkin adalah indikasi, iaitu indikasi kepada jangkitan infection. Jadi kalau ini berlaku pada ibu-ibu, sila saya minta kepada semua ibu-ibu, saya nasihatkan untuk seek medical professional help ataupun jumpa kepada doktor-doktor panel anda untuk bertanya mengapa berlakunya sebegini. Sebab kita nak berjana jisah yang sihat, bukan yang tak sihat, bukan yang ada infection, ya. Jadi macam yang saya dah mention mengenai pH 3.8, jadi cara dia untuk elakkan daripada berlakunya semua ni, cubalah maintain pH level pada bahagian intim tu, ha, untuk elakkan daripada berlakunya genital infection. Sebab dengan pH level sebegitu rupa, lactobacillus tu pun dapat hidup dengan seronok lah. Ha, bila lactobacillus tu seronok, dia pun dapat jadi security guard yang baik pada kawasan intim kita. Okey, jadi saya harap semua dah faham mengenai ini. Kita bergerak kepada mengandangkan saya banyak mention mengenai masalah-masalah kawasan intim ataupun infection yang berlaku. Jadi apakah sign atau symptom yang anda boleh keep an eye. Kiranya kalau ada je symptom ni, kena ingat, okay, kena jumpa ni doktor ni, kena seek medical professional. So antaranya ada 5 dekat sini. Okay, first and foremost, perubahan dalam dari segi warna, bau ataupun amount sendiri. Okay, bau atau warna tu macam contohlah warna dia patutnya tak ada darah, tapi kenapa suddenly ada bleeding? Macam point nombor 3 tu. Ataupun warnanya jadi hijau, sedangkan warnanya tak sepatutnya hijau. Okay, second, vulva redness or itchiness, kegatalan pada bahagian vulva kita, bukan vagina, ya, vagina bahagian dalam, vulva, ya. Okay, yang ketiga, pendarahan yang berlaku antara period ataupun selepas melakukan
aktiviti seksual atau selepas menopause. Okey, yang keempat, a mass or a bulge in your vulva or vagina. Kiranya ada bengkak. Okey, kalau ada bengkak ni, please, please, please do touch your vulva and do check your vulva. Ya, macam mana kita ada breast cancer, kita sentiasa regularly check our breast. Is the same for your intimate area sebab takut kita ada infection tanpa sedar. Dan last but not least, kesakitan ketika intercourse, ketika aktiviti seksual. Jadi ini adalah sign of symptom. Kira jika ada audience yang ada signs or, atau symptom ni, bolehlah berjumpa kepada doktor ONG anda. Okay, kita dah tahu sign of symptom. Apakah? Okay, ini adalah contoh-contoh lah antara infection yang sering berlaku dalam kalangan wanita lah. Ada dua. Sebenarnya ada banyak tapi saya highlight dua saja untuk pengetahuannya. Okay, dekat sini kita ada bacterial vaginosis dan juga yeast infection. Okay, apakah perbezaan antara ini dua? Okay, untuk bacterial vaginosis, dia lebih kepada discharge dia berwarna kuning. And then dia nipis. Kalau yeast, dia thick, dia cheesy. Dia macam clumpy, dia macam keju lah. Kita tahu keju macam mana. And then kalau bacterial, dia berbau macam setengah orang dipanggil macam bau ikan sikit. Manakala untuk bahagian yeast, dia untuk yeast pula dia berbau macam roti. Tetapi selebihnya seperti anda tahulah, dia mungkin datang dengan kegatalan, kesengalan ataupun kesakitan ketika ingin membuang air kecil. Itu antara alert-alert yang anda perlu lakukan. Kalau ada simptom-simptom ni ke ataupun rasa was-was ke apa, boleh seek medical professional advice. Okay, jadi kita dah tahu contoh-contoh infection yang very common to happen around women. Kita belajar. Okay, ini adalah perkongsian terakhir daripada saya. Okay, bagaimanakah kita nak prevent vaginitis? Okay, ada 8 point. Ada 8 nombor bertuah dekat sini yang akan saya sharekan. First, practice good genital hygiene. A little bit of disclaimer note dekat sini saya nak ingatkan. Okay, kita sebenarnya kita cuci vulva kita tahu bila kita ada external yang sihat, our vagina pun sihat. Cuma ada setengah orang dia mungkin ada terfikir, macam mana saya nak cuci vagina saya? Itu bahagian dalaman. Okay, untuk perkara sebegini, untuk lakukan aktiviti-aktiviti sebegini, okay, sebaiknya jangan lakukan sendiri. Memang tak digalakkan. Memang apa yang anda boleh lakukan, anda perlu seek medical advice, medical professional untuk diorang beri kepada anda nasihat lah sama ada anda perlu lakukan ataupun tidak. Jangan pernah sekali lakukan sendiri. Okay, daripada segi, okay, kita bermula balik kepada poin pertama iaitu practice good genital hygiene. So kalau boleh macam yang saya ingatkan, kalau nak cuci bahagian vulva tu gunakanlah apa tu, something yang ada pH value yang seakan-akan your intimate area. And then kalau boleh, kalau ada yang nak mencari-mencari apakah yang perlu digunakan, okay, kalau boleh cari item yang ada chamomile yang bantu moisturize ataupun soothe the itchiness and all. And then yang kedua, keep intimate area clean. Okay, ini sangat penting. Sentiasa pastikan kawasan intim anda sihat. And then third, after using the toilet, wipe from front to back. Okay, untuk kita elakkan daripada berlakunya peredaran bakteria. Okay, saya tahu ada mungkin ada yang lebih selesa macam kenapa kena front to back, bukan back to front. Mungkin lagi mudah back to front kan. Okay, sebenarnya kita punya anus tu di mana kita punya pupu keluar, tahi kita keluar. Jadi kita tak nak lah bawa bakteria-bakteria daripada tahi yang mungkin tertinggal pada bagian anus walaupun dah cuci dan sebagainya pergi ke arah vulva dan kemudian menjangkiti vagina kita. Itu yang kita tak mahu. Jadi sentiasa ingat daripada depan ke belakang, depan ke belakang. Itu kiranya tipsnya lah. And then nombor empat, wear cotton underwear sebabnya kita nak kawasan tu dry dan rasa berangin macam tu. Mungkin ada rasa, alah cotton underwear ni mana comel pakai cotton underwear. Ada je cotton underwear yang comel. So boleh cari and still feel sexy after wearing your cotton underwear ya. And then yang kelima, avoid tight fitting clothing. Kalau boleh, kurang-kurangkan memakai baju yang apa ketat sebab kita nak bagi badan kita bernafas, kawasan intim kita bernafas. Dan yang keenam, change pads or tampons often. Okay, apakah maksud saya dekat sini? Macam contohlah, especially ibu yang dalam pantang, mungkin ada yang memakai maternity pad. Jadi selalulah keraplah cuci, keraplah tukarkan pad anda. Sebab kita tak nak ya, bila cecair-cecair yang melekat pada pad kita tu, dia mengandungi bakteria. Kita tak nak dia stay at our intimate area for long yang mungkin membawa kepada jangkitan yang lain berlaku. Jadi kalau boleh, seringlah tukar, tak kisahlah waktu period ke, waktu tengah lepas bersalin pakai maternity pad ke. Ini memang untuk semua, praktikkanlah.
Okay, yang ketujuh, refrain from using deodorant and perfume pads or tampon. Okay, mungkin ada antara kita, audience pada hari ini, tak tahan pada item yang ada fragrance, ada wangi-wangi kan. Jadi kalau anda tak tahan, cuba elakkan daripada menggunakannya. Mungkin tak bersesuaian dengan kulit, mungkin akan menyebabkan kegatalan dan sebagainya. Dan yang terakhir, take probiotik. Mungkin seperti yang saya jelaskanlah mengenai bacteria lactobacillus tadi. Okay. So basically probiotik ni ada dalam minuman culture, tapi kalau nak minum banyak sangat, baik cincin ke ya aku, do bear in mind ya, you punya sugar intake. Okay. So probiotik ni juga boleh didapati dalam keadaan yang natural lah, iaitu macam makanan natural macam kimchi. Sekarang kan semua orang suka makan Korea kan, ada kimchi, dalam kimchi, dalam tempeh. Itu antara semua-semua yang mengandungi probiotik. Sebab probiotik ni dia membantu dengan apa orang panggil, dia membantu dengan pertumbuhan bakteria yang baik sebentar tadi, iaitu lactobacillus. Jadi cubalah ambilkan probiotik untuk memastikan kawasan intim anda terjaga. So itu adalah antara tips-tips bagaimana anda mengelak daripada berlakunya jangkitan vagina, jangkitan genital area infection atau vaginitis. Okey, saya harap semua fahamlah dan pegang kepada 8 nombor bertuah ni. Okey, jadi kita dah ke akhir sesi. Okey, dekat sini siapa yang scan QR code tu actually boleh dia akan redirect kepada page yang mengajar lebih lanjut mengenai penjagaan intim. Jadi boleh scan QR code ataupun kalau ada pertanyaan yang mungkin saya tak dapat jawab dan sebagainya pada hari ini tak sempat, boleh live to head over to our website ataupun our social media account. Our personal will be more than happy untuk menjawab soalan. Thank you. Alright, thank you Bausna. Very orang kata apa tu, very fruitful info daripada cara nak prevent, daripada cara nak menjaga, semua dah ada in one ni. So insyaallah Puan Husna akan join kita in the next session kan Bausna? Insyaallah. Alright, thank you Puan Husna. Take you. Care. Take care. Alright. So okay, thank you everyone for watching. So apa tu, jika anda mempunyai sebarang soalan yang kita tidak sempat jawab, jangan risau. InsyaAllah kita punya speakers akan PM anda sebentar lagi. So jika anda mempunyai sebarang soalan ataupun cadangan untuk topik yang anda ingin kita bicarakan di segmen yang akan datang, so segmen ini insyaAllah kita akan buat monthly, anda boleh PM kita topik-topik yang anda ingin kami bincangkan dan insyaAllah kita akan mendengar pendapat anda dan kita akan sembang discuss di next session lah. Dan ini saat-saat yang dinantikan bagi anda yang ingin memenangi hadiah misteri kami. Okay, cara-caranya, okay, take note ya, cara-caranya sila DM kami nama, nombor telefon dan email anda sekarang, dan mana-mana viewers yang awal insyaAllah akan dapat hadiah tersebut, sama ada di Facebook ataupun di Zoom live kami. DM kami sekarang, iaitu nama anda, nombor telefon anda dan juga email. Jangan komen di komen kami ya, nanti ada orang PM tepi anda, scam anda, bukan salah kita. Jadi untuk anda, jangan risau, yang mana yang tak dapat tu jangan risau. Next session kita pun akan ada juga hadiah yang misteri ini. So bagi anda yang mungkin tak berkesempatan bersama dengan kita di segmen ini, insyaAllah kita akan jumpa bulan hadapan. Dan bagi anda yang ingin dapatkan info yang lebih lanjut, anda boleh hubungi kami 0355151888 ataupun pergi ke website kami di avicina.com.my dan klik ke Avicina Women and Children Specialist Hospital, dan kami akan menolong anda. Dan terima kasih kepada anda semua yang bertanyakan soalan, yang menyokong kami, view kami sehingga ke penghujungnya. Terima kasih saya ucapkan, dan sebelum itu belum terlambat untuk saya ucapkan selamat Hari Raya Maulid Zahir dan ingat sila jaga diri anda, kita masih belum menang di zaman pandemik ini. Alright, kita jumpa lagi. Jangan lupa DM untuk dapatkan hadiah anda. Jumpa lagi insyaAllah minggu depan, bulan depan, sorry. Bye! Bye korang! DM! Bye! Thank you for watching!